Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Muhammad Hamizan bin Sharif, bernombor matriks 06 DAT21F 1044 dari kelas 3A, akan menerangkan tentang serba sedikit apa itu voluntary winding up. Berdasarkan Seksyen 441 Akta Syarikat 2016, penggulungan hendaklah dimulakan apabila kurungan A pada tarikh pelantikan pelikuidasi interim diserah simpan dengan pendaftar, di mana pelikuidasi interim dilantik sebelum resolusi penggulungan diluluskan, atau kurungan B, kelulusan resolusi untuk menggulung syarikat secara sukarela. Seterusnya, berdasarkan Seksyen 443 Akta Syarikat 2016, pengisytiharan kesoverenan ialah diperlukan sebelum syarikat boleh memulakan penggulungan secara sukarela. Kurungan A membuat pengisytiharan bertulis bahawa mereka telah membuat siasatan terhadap hal ehwal syarikat. Dalam kurungan B, pada mesyuarat lembaga pengarah, mereka membuat kesimpulan bahawa syarikat itu boleh membayar semua hutangnya dalam tempoh masa tidak lebih daripada 12 bulan dari permulaan penggulungan. Maklumat berikut hendaklah disertakan dalam penyata hal ehwal yang dilampirkan sebelum pengisytiharan. Ini bermakna majoriti pengarah hendaklah memastikan perkara berikut. Tambahan pula, terdapat 3 kenyataan hal ehwal yang dilampirkan sebelum pengisytiharan dibuat hendaklah mengandungi perkara berikut. Yang pertama, aset syarikat dan jumlah keseluruhan yang akan direalisasikan. Yang kedua, liability syarikat. Yang ketiga, anggaran pembelanjaan penggulungan. Berdasarkan Seksyen 4391 Akta Syarikat 2016, yang pertama, tempoh yang ditetapkan oleh perlembagaan untuk syarikat itu tamat tempoh. Yang kedua, apabila berlakunya peristiwa di mana perlembagaan membenarkan syarikat itu digulung dan syarikat telah meluluskan resolusi dalam mesyuarat agung untuk menggulung syarikat secara sukarela. Yang ketiga, syarikat itu meluluskan resolusi khas untuk ditutup secara sukarela. Akhir sekali, berdasarkan Seksyen 4392 Akta Syarikat 2016 menetapkan prosedur berikut untuk penggulungan sukarela. Yang pertama, syarikat hendaklah menyerahkan salinan resolusi kepada pendaftar dalam tempoh 7 hari dari tarikh resolusi itu diluluskan. Dan kedua, beri notis dalam tempoh 10 hari selepas kelulusan resolusi, iaitu dalam satu akhbar yang diedarkan secara meluas di Malaysia dalam bahasa kebangsaan dan dalam satu akhbar yang diedarkan secara meluas di Malaysia dalam bahasa Inggeris. Hai, saya Nur Azmina, nombor matrik 06 DAT21F1/5 akan menerangkan tentang kategori of voluntary winding up. Voluntary winding up mempunyai 2 kategori, iaitu member voluntary winding up dan creditor voluntary winding up. Okey, untuk member voluntary winding up menurut Akta 4322E ialah kes di mana pemegang saham syarikat menurut menerima pakaian resolusi penggulungan sukarela dan melantik likuidator untuk merealisasikan aset pesan dan perniagaan untuk mengagikan hasil kepada ahli syarikat. Sebuah syarikat dianggap sebagai pelaut di sisi undang-undang apabila ia dapat memenuhi kewajipan keuangan dan nilai aset seperti equipment, inventory, kontrak, invoice, bank, account finance and property melebihi jumlah keseluruhan hutang dan liability-nya. Seterusnya adalah appointment and removal of regulator Seksyen 445. Untuk yang ini, syarikat hendaklah melantik hal ehwal syarikat dan mengagikan asetnya dalam mesyuarat agung. Pada pelantikan likuidator, semua kuasa pengarah terhenti kecuali dengan persetujuan likuidator dalam mesyuarat agung atau likuidator membenarkan penerusan semua kuasa pengarah. Seterusnya ialah power to fill vacancy in office of liquidator Seksyen 446. Jika kekosongan berlaku akibat kematian, peletakan jawatan, penyingkiran likuidator yang dilantik oleh syarikat, syarikat dalam mesyuarat ahli boleh mengisi kekosongan itu tertala kepada sebarang pengiraan dan pemiutang. Mesyuarat boleh diadakan oleh mana-mana penyumbang atau jika terdapat lebih daripada seorang likuidator oleh likuidator yang berterusan, mesyuarat hendaklah diadakan seperti yang ditentukan oleh mahkamah atas permohonan oleh mana-mana penyumbang atau likuidator yang berterusan. Yang kedua adalah creditor voluntary winding up. Ia juga dikenali sebagai pembubaran sukarela. Pemiutang adalah prosedur di mana syarikat memilih untuk menamakan perniagaan secara sukarela melalui resolusi dalam mesyuarat pemiutang dan mesyuarat syarikat. Dalam jenis penggulungan,
Likuidator mempunyai peranan penting untuk menghasil aset syarikat yang digolongkan menjual aset dan cuba memaksimalkan pengagihan hasil kepada pemihutang. Seterusnya adalah prosedur creditor meeting. Pertama, Seksyen 4491 syarikat harus mengadakan pertemuan dengan pemihutang dalam mencadangkan penggolongan sendiri. Kedua adalah Seksyen 4492 notis meeting. Kedua, dua notis mesyuarat pemihutang dan mesyuarat syarikat untuk meluluskan penggolongan sukarela untuk dihantar serentak kepada pemihutang melalui pos. Ketiga ialah Seksyen 4493 syarikat hendaklah memilih masa dan tempat yang sesuai untuk mengadakan mesyuarat. Yang pertama, notis hendaklah diposkan kepada pemihutang sekurang-kurangnya 7 hari sebelum mesyuarat dan notis mesyuarat hendaklah memasukkan nama semua pemihutang dan jumlah tuntutannya. Yang keempat adalah Seksyen 4494 notis mesyuarat hendaklah diiklankan dalam akhbar tempatan yang diadakan secara meluas menggunakan bahasa kebahasaan dan bahasa Inggeris. Yang terakhir, Seksyen 4495 iaitu para pengarah syarikat hendaklah mengeluarkan pernyataan penuh hal ehwal syarikat yang merangkumi senarai pemihutang dan anggaran jumlah tuntutan mereka sebelum mesyuarat dan melantik salah seorang pengarah untuk menghadiri mesyuarat itu. My name is Intan Sharafina. Now I will present about liquidator. Liquidator adalah seseorang yang dilantik atau dipilih oleh syarikat dan memiliki kelayakan untuk membantu syarikat dalam proses penggulungan. Liquidator akan memulakan penggulungan dengan mengambil aset syarikat. Selepas itu, liquidator perlu merealisasikan aset berkenaan. Ini membolehkan liquidator mengumpulkan dana untuk membayar sebarang tuntutan sah yang mungkin wujud terhadap syarikat. Seterusnya, liquidator akan mengagihkan hasil jualan di kalangan pemihutang syarikat. Kemudian, ia akan memulakan proses pembatalan pendaftaran syarikat dengan Suruhanjaya Syarikat Malaysia. Seterusnya adalah permohonan untuk menjadi liquidator. Permohonan hendaklah dibuat kepada Kementerian Kewangan melalui Jabatan Akauntan Negara Malaysia, di mana syarat berikut perlu dipatuhi. Ia mestilah natural person, warga negara atau pemastautin tetap Malaysia, bukan seseorang yang bankrupt. Selain itu, tidak disabitkan dengan apa-apa kesalahan berkaitan kenaikan pangkat, pembentukan, pengurusan atau penggulungan perbadanan serta yang melibatkan rasuah, penipuan atau ketidakjujuran. Akhir sekali, tidak mempunyai sebarang tindakan undang-undang yang belum selesai terhadapnya. Kuasa dan tugas seorang liquidator. Yang pertama adalah untuk memastikan syarikat dibubarkan dengan betul. Yang kedua, untuk mengagihkan aset kepada pemihutang. Yang ketiga, untuk menyiasat hal ehwal dan aset syarikat. Yang keempat, untuk menyiasat pengarah syarikat dan orang-orang yang berkaitan. Yang kelima, untuk menyiasat tuntutan yang dibuat oleh pemihutang dan pihak ketiga terhadap syarikat. Dan terakhir, untuk mengumpul dan merealisasikan aset syarikat untuk memenuhi liability. Hello everyone, my name is Nishan Rahman Nakita Limalingga and my metric number is 06-DAT21F1067. Ranking of the fundings to be distributed. Number 1 is federal tax. Amount owed to EPF and SOCSO are paid after the company winding up order, meaning that the EPF and SOCSO are loan is settled by the company winding up order. Second is company contract. Are completed transfer or otherwise brought to the end after the company winding up order, meaning that shall include with employee contract. Number 3 is company business. Carry on the business with a view or eventually crisis the company business despite the company winding up order, meaning that following by the company winding up order, continue operate with the intention of finally ending with the company business. Number 4 is legal disputed. Settle any disputed, the liquidator may have to take a legal advice to do that after the company winding up order, meaning that after the company winding up order, the liquidator may need to seek a legal advice in order to resolve any civil claims. Number 5 is sale of asset. Sell any asset by public tender, public auction or private tactic. Number 6 is distribution of fund of creditor. Distribute any fund to creditor, which is called as dividend, and return share capital to shareholder, which meaning that any surplus after the repayment of all debit and share capital can be distributed to members. Okay, number 7 is creditor claims.
Whether the creditor claim will receive their claim in full will depend on the value of asset realized by the liquidator. Number 8 is the distribution will be based on pari passu. Pari passu is a Latin phrase that literally means on equal footing in the company winding up sale of the same class of creditor. Each creditor will get the same percentage on their debts. For example, if there is a 10% distribution, the creditor that is owned RM2 million will get RM200,000 as dividend. The creditor that is owned RM4 million will get RM400,000 as dividend. My name is Auni Zaida. Next, I will explain further about creditors. Liquidator is responsible to liquidate the company's asset and pay the process to the creditors. Liquidator is required to pay the creditor in the following order of priority. Firstly is secured creditors, following by preferential creditors and general creditors. There is two types of creditor. Firstly is secured creditor. It referring to creditor who usually hold the right over the company property and good as a security for the payment of debt. A secured creditor can be holder of real estate mortgage, a receivable lender, an equipment lender, or the holder of a statutory lion among other type of entities. Next is in section 524 of Companies Act have state the right and duties of secured creditors. Next is preferential creditors. Preferential creditors is a creditor receiving a preferential right to payment upon the company's winding up. Example of preferential creditors is Inland Revenue Board of Malaysia, or also known as LHDN. According to Section 527 of Companies Act, in winding up, they shall be paid in priority to all other unsecured debt. It is explained in Section 527, subsection 1A until Section 527, subsection 1F. After the distribution is complete, the liquidator, now known as the Director General of Insolvency, applies to have the company removed from the register at the Companies Commission of Malaysia and dissolved, which means the company ceases to exist. Effect of liquidation on a company is company should stop its business, contract of employment shall be terminated, disposition of company's asset and transfer of share are prohibited, no action or proceeding shall be proceed with all comments against a one-up company except by leave of the court.